Terus rasa bila jumpa dengan Kak Nadia, she is very friendly, sangat talented. Dia boleh ajar Zumba step by step. Right and left. Okay. Left. Kuat lagi suara, tak dengar. Dia confused dengan step. Nak fast step lagi, nak cakap lagi. Tak dengar, tak rasa feel lagi. Memang nak lontarkan tu perlukan tenaga yang banyak lah untuk lontarkan suara kuat. Dapatkan step, ingat semua dulu and kena cakap. Agak-agak Ros boleh challenge Nadia ke ni? Mestilah. Kita akan buat lompat bintang dalam masa 30 saat. Siapa paling banyak? 1, 2, 3. Are you okay? Nampaknya kita memang samalah. Nice.